Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Alhamdulillah baru saja siap mesin rumput untuk pelanggan kita petang ni. Belum sampai lagi. Ni pertama kali dia datang nak beli rumput lah. Nak cuba katanya. Nak bagi lembu, dia ada banyak lembu lah. Sementara menunggu tu kita berehat dulu. Nampak gayanya customer kita sudah sampai. Dia kerja tadi, habis kerja pukul 6. Jadinya dah habis kerja baru boleh datang, ada masa sikit nak helak. Sini ada paip. Arang siapa? Yang tu dah. Wih, dia pak video. Mana? Dah siap lah. Yalah. Ha? Baris pula. Dok, dia kalau ambil kalau ni murah sikit. Abang tampik weh. Sabar dia kena lah tolong sikit. Abang tampik buat mana? Baja. Oh, sebenarnya petaya tapi baja sawit. Aku tadi kalau tak tahu tadi aku letak situ dah. Tak. Kan nak habis nak baja, nak tahu baja. Yang belakang ya. Akan habis dah, belakang macam ni. Ni kalau musim tak PKP ni, kejap je. Hari-hari orang dia raya jengka. Ya. Datang ambil. Orang jengka. Ya. Oh, ni belah dah ni. Dari tu pada aktif lagi. Tinggi, tengok tu dah tahu dah tinggi. Ya. 2 galah hak. 2 kali satu dalam 20-30 gitu lah. Panjang ni. Panjang. Melendek tadi. Tapi batang. Mana ni? Apa tu batang ni? Ni. Kalau Dia memang sikit je. Dia sikit je. Kena batu tu. Sedang ke RM12 je kat Shopee. Pakai 2-3 bulan buang. Sabar aku mau kering, kosong.